Yeah, tell us about the Stop the Clock motion. And when was the last time it was done? I've been a legislator since 1990. So my memory only carries back to 1990 lah. And as far as I know, this has never happened. Never happened. And probably it happened earlier before me. But from my experience, it's the first time. That's 22 years. And we are using Peraturan Mesyuarat 90. Subsection 2, whereby we apa ni gantung lah Peraturan Mesyuarat 12. Kerana Peraturan Mesyuarat 12 menyatakan semua perkara mesti diselesaikan pada hari berkenaan. So we suspend this Peraturan Mesyuarat 12 to enable us to proceed. And now we can proceed at the one time, whatever time. Indefinitely. We still have got Rang Undang-Undang Mesin Cetak dan pembitan pindaan 2012. We're not going to discuss Rang Undang-Undang Profession Undang-Undang. In 2012, and we also not going to tentang and debate RAM Undang-Undang Cukai Barang dan Perkhidmatan 2008. And kita ada 5 motion dan Menteri Kewangan asin dan deal ni apa ni agenda 11, 12, 13, 14 and 15. And apa tu RM90.2 ada satu masalah yang bertujuan hendak menghentikan buat kuasa mana-mana peraturan mesyuarat atau harus menyebabkan boleh terhenti kuat kuasa peraturan-peraturan mesyuarat boleh dicadangkan hanya selepas dikeluarkan pemberitahu yang saya keluarkan atau dengan persetujuan yang dipertua. So we also got persetujuan yang dipertua yang hendaklah dengan serta-merta mengemukakan untuk diputuskan tanpa dibenarkan apa-apa perbahasan. I use that to suspend peraturan 12, which is just generally lah. Nombor 12 ni, tiap-tiap persidangan majlis hendaklah dimulakan pada pukul 10 pagi hingga 1 tengah hari dan disambung dari pukul 2.30 petang hingga 5.30 atau lebih awal lagi setelah selesai atau ditangguhkan urusan dalam aturan mesyuarat dengan syarat bahawa satu usul yang akan diputuskan tanpa pindaan atau bahasan bolehlah dikeluarkan oleh seorang menteri pada bila-bila masa tanpa persetujuan untuk mengubahkan waktu persidangan majlis. Tapi yang kita nak atas ini is 12.3. Because 12.3 kata Tuan Dipertua boleh melanjutkan masa mesyuarat selepas pukul 5.30 petang atau selepas apa-apa masa yang telah ditetapkan oleh majlis mesyuarat setakat yang tidak melebihi 15 minit untuk menamatkan perkara yang patut diselesaikan pada hari yang berkenaan juga. So actually under this part, so you must finish
on the day itself. So we have to suspend this 12-3. 12-3 is the one yang kita kena. But we suspend the whole 12 lah. Sebab 12-3 yang katakan mesti patut diselesaikan pada hari yang kena juga. But it can be done. So it is said that this is called stopping the court motion. Is that what you figuratively speaking, you literally stop the court. Yeah, just stop now. Yeah, stop. But because now it's electronic, you can't. I will switch off electricity. So said apparently it disappeared for a minute there, it stopped. Huh? So said for a minute there, it actually stopped. So the electronic clock is already switched off now, so I don't know. Yeah. Switch off it. Switch off it. Official off, they call official. Official outside. So the TV just went. Everybody the time station just died just now. When was the last time you came? I said 22 years I've been parliament. First time. Ever. First time. Ever. The first time. Saya tak tahu saya kata. Saya itu sebelum pula. But they said when they wanted to istihar darurat di Kelantan in 1977, it went on for until 3 a.m. It's a long time. I think this one 3 a.m. tak habis. It's okay, everybody is expecting this. Everybody is expecting this to be the last sitting. Yeah, 3 a.m. And I heard journalists also going to have a rave party tonight. You guys are part of this group, you know. Which I'm not invited. I'm surprised you're all here. I thought 4:30 you're gone already. 4:30? Or 5:30? Maybe like that it ever happened. I like 4:30 a.m. I think this one will go on T3. Okay, can hold out the standing orders. The standing orders? The standing orders. This is the usul. Duh, lah kaku. Nampak sikit. Look belakang. You got to show the MPs around. Okay, yeah. Part of history. Part of history. Okay. Part of history. Malu lah, Manwa. Itulah.